Kajian tu ia mendapat bahawa Malaysia negara nombor satu hmm. yang di mana jarang uh, jurang antara budaya hierarki budaya berhierarki itu paling tinggi yeah. berbanding yeah. dengan negara-negara di mana budaya dia mungkin tidak uh, sebegitu yeah, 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 yeah. apa mementingkan uh, status yeah, macam yeah, feudal. Yeah. Yes. Hmm. Macam mana Malaysia boleh jadi macam tu? Adakah itu memang inherent kepada budaya kita? Partly yeah Sebab kita Saya ingat saya dah sebut Dalam beberapa podcast yang lepas lah Or even the last one kan uh, uh, Kalau negara Barat lah kan Mereka ambil masa 500 tahun tau sure. To slowly move away Daripada um, Feudalism uh, mm -hmm. French Revolution is all about Feudalism kan and Bolshevik is about feudalism. And kalau ambil Jepun, Meiji um, uh, Restoration is about anti-feudalism. Uh, so paling kurang lah negara lain 200 tahun. And different countries uh, successively uh, meletakkan pembaruan and reformasi politik dan budaya lah. So eventually, um, lebih banyak... Um, kuasa dan pengaruh itu dia devolve kepada lebih ramai kumpulan kan. Mm -hmm. Kita ni sebenarnya tak sampai 100 tahun lagi. kena bila kita merdeka kan kita datang daripada sistem beraja dan sistem beraja ni ada bangsawan kan. Kemudian bila kita merdeka daripada British kan British memberikan kemerdekaan dengan mengekalkan uh, sistem itu hmm. berbanding contohnya dengan Indonesia hmm. yang mana they move completely hmm. to presidential. kan. Hmm. jadi um, dari segi itu memang kita lebih pekat lah. Uh, jadi um, sebab itu power the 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 corridor of power by Malaysian standard ni memang betul-betul wujud lah. Jadi hmm. mereka yang berlega dia akan timbul keadaan-keadaan macam ni lah. Cuma kalau saya Tan Sri Azam baki lah um mungkinlah saya tak cepat sangat uh, keluarkan kenyataan mengucapkan tahniah penat lelah sejak 2015 ni dia mungkin katalah ialah saya mewakili SPRM hmm. kan tapi pada masa yang sama Uh, dia menimbulkan keadaan yang Beria-ia hmm. macam inilah hmm. sebab Tahun 2015 dia juga Yang kata uh, Mengesahkan ada pertemuan Mengenai uh, derma, derma Daripada Saudi dengan, uh, Dan dia tak pernah komen lah sampai sekarang hmm. <coughs> <coughs> um, Boleh tak kita katakan Mungkin time tu dia diarahkan Untuk ber... hmm. I mean basically itu. To... Itulah uh, jawapan semua orang sebab itu... Um, yalah kalau saya konsisten mengenai Tan Sri Azam Baki mm. ni kan... Uh, of course kalau tanya orang macam dia... Pegawai yang lain dia kata saya mengikut arahan masa itu... Ataupun itu kehendak pemerintah masa itu kan... Tapi dalam tuntutan masyarakat dan rakyat yang nakkan SPRM ni betul-betul bebas... Kita dah ada bukti-bukti yang paling besar daripada siasatan 1MDB 2015 hmm. yang mana ketua pusuruh jaya SPRM memang ada rekod yang dia boleh kata saya menurut arahan. Jadi dan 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 itu sudah tentulah kita tak boleh nak salahkan rakyat kalau rakyat ada keraguan mengenai kebebasan dan soal campur tangan dalam SPRM. Salah orang yang mengekalkan orang tu? Sebab itu saya daripada awal lagi pandangan saya, Datuk Seri Anwar, selagi dia mengekalkan Tan Sri Azam Baki, maka kredensial um, uh, dan kredibiliti Pakatan hmm. Harapan mengenai rasuah tu akan terus terhakis. Hmm.